Salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum saya mulakan, kamu type dulu denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini, supaya saya lebih bersemangat untuk memberikan info-info, ulasan-ulasan terbaru setiap hari. Tak apalah, kalau kamu tak mau bagi komen, tak kisah juga. Saya tak perlu nak minta sedekah dengan kamu dengan komen-komen. Saya hanya minta tolong kalau kamu suka. Okey, saya hormati komen kamu, saya hormati semua viewer dan juga subscriber di dalam channel saya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan, okey, direct to the point. Kamu komen apa kamu punya pendapat. Adakah Dato' Sri Najib Tun Razak akan dipanggil oleh Mahkamah Amerika Syarikat untuk disiasat? Dan mungkinkah Najib Razak akan dijatuhkan hukuman penjara di Amerika Syarikat, di Mahkamah Amerika Syarikat? Okey, jadi kamu boleh komen, terutama kamu yang memang tahu undang-undang, yang kamu jadi lawyer, sama ada lawyer betul-betul ataupun lawyer buruk, ataupun lawyer, begitukah, kamu komen. Kenapa saya bangkitkan persoalan yang menarik ini? Kerana ada kenyataan daripada DOJ, daripada Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat, yang menyatakan bahawa mereka akan berusaha dan berkomitmen untuk memastikan bahawa mereka yang terlibat di dalam kes 1MDB ini, yang terlibat mencuri, merompak, menipu, apalagi ya, songlap, rasuah, pengubahan wang haram, melibatkan dana kekayaan negara Malaysia ini, akan dikenakan tindakan undang-undang sewajarnya. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan itu, kerana mahu tak mahu, suka tak suka, dapat terima atau tidak, maci-maci, paci-paci yang tetap suka sayang kepada Dato' Sri Najib Tun Razak macam saya. Saya pun tetap sayang dengan Dato' Sri Najib Tun Razak. Saya pun tetap sayang dengan dia, tetap suka dengan dia. Tapi suka dengan dia aja, perbuatannya saya tak suka. Ada orang tanya, kenapa kau benci dengan Najib Razak? Saya tak pernah benci dengan Najib Razak. Tak pernah, saya suka dengan Dato' Sri Najib Tun Razak. Semua perbuatan dia yang baik-baik, dirinya yang baik, sedekahnya, apa itu, bantuannya kepada rakyat, One Malaysia, BRIM, bantuan-bantuan lain, semua saya suka. Terima kasih diucapkan kepada Dato' Sri Najib Tun Razak. Saya suka dengan dia. Tetapi kalau betul dia ada lakukan kesalahan-kesalahan, tapi memang betul lah sekarang, sebab dah mahkamah jatuhkan dia penjara 12 tahun RM210 juta. Yang itu yang saya tak suka. Apa yang dilakukan oleh Dato' Sri Najib Tun Razak terhadap kekayaan wang negara Malaysia, itu yang saya tak suka. Tapi Dato' Sri Najib Tun Razak saya suka, perbuatannya yang saya tak suka. Okey, jadi berbeza. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, setelah beliau kalau dipanggil oleh pihak Jabatan Kehakiman Negara Amerika Syarikat, peluangnya untuk menang agaknya amat tipis. Kerana melihat kepada fakta perjalanan kes Roger Ng, ada sedikit cahaya ada sedikit cahaya untuk Roger Ng macam boleh menang. Tapi last-last kalah, dan kalahnya dengan fakta, kalah habis. Tak ada satu pun juri yang menyokong dia. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, Dato' Sri Najib Tun Razak dengan laporan daripada FBI memang sudah dinyatakan bahawa beliau terlibat menerima
wang curi itu lebih daripada 700 juta US dollar. Begitu juga dengan beberapa lagi individu yang memang Najib Razak kenal. Salah seorang daripada individu yang Najib Razak kenal adalah Riza Aziz. Riza Aziz juga, iaitu anak tiri kepada Datuk Seri Najib Tun Razak, pun tersenarai yang telah menerima wang dana, hasil dan hasil curi daripada dana kekayaan negara Malaysia, 1MDB, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Datuk Seri Najib Tun Razak pastinya sekarang ini semakin pening beratnya dugaan. Saya pun tak pasti ini dugaan ke atau padan muka. Sebab dugaan selalunya kalau tak tak sengaja tak tahu. Tapi kalau memang diundang sendiri, itu agaknya mentor saya kata bukan dugaan tapi padan muka. Sekarang pasti sedang ada pening-pening kepala sikit lah. Kenapa? Kerana nak kena fikir kes mahkamah. Lepas itu pada masa yang sama nak kena fikir pula debat of the century di antara dia, iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak, melawan Rafizi plus Anwar. Saya pun tak tahu, tak pasti kalau sebenarnya ini satu satu strategi memakan diri Datuk Seri Najib Tun Razak. Dia hendak menunjukkan bahawa dia tak takut. Tapi adakah sebenarnya dia telah melakukan kesilapan besar apabila dia pun mencabar Anwar Ibrahim duk sekali dengan Rafizi? Sampai sekarang kita tak tahu apa perkembangan, adakah diteruskan dan sebagainya. Tapi kalau diteruskan bagus juga, supaya kita tahu nanti siapa yang betul, siapa yang salah. Saya percaya Datuk Seri Najib Tun Razak akan dapat membebaskan, melepaskan, membersihkan namanya sekiranya beliau betul. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini.